Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak buat video sebab saya nak pergi tengok wayang. Tengok cerita Thor. So, jom. Saksikan. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. Hi, so ni adik saya. So sekarang saya dah balik daripada tengok wayang dan malam ni tengok running man pula. Saya tak rakam saya pergi makan. So saya harap korang terhibur tengok video ni. So saya akan upload banyak lagi video. So tu saja. Bye. Cakap bye-bye. Bye. Bye.